dulu waktu saya Selamat Pagi, bila saya cerita dengan diorang eh, kenapa kita boleh jadi popular kerana rancangan tu popular. Sampai saya saya nak kena describekan diorang, dulu ayah kalau masuk White Sands eh, dekat White Sands tu, kita ada bodyguard. Saya dengan Aina Ambit, kita ada dua bodyguard. Oh, pasal apa? Orang kerumun. Betul, betul. Ini zaman dulu dia. Masya Allah, dia punya fan saya macam tak sangka lah eh. So, diorang kerumun kita, time tu makcik-makcik cubit pipi kita dan sebagainya. Cakap si ambil gambar gini, gerak-gerak. Dahsyat, dahsyat. Aina pun sama. Tapi that's why you need bodyguard eh. Betul. Jadi kat White Sands tu, first time kita ada dua bodyguard kat depan, dekat belakang pun ada. Jadi pasal apa ramai sangat orang nak ini, first time kita keluar daripada studio kan. So saya tunjukkan gambar tu dengan anak-anak saya, diorang cakap, wah, you macam kira macam rockstar juga eh dulu. Rockstar. Saya cakap, itu kehidupan saya dulu lah. Jadi ya, tapi tak macam hari ni lah. Hari ni kita tak seperti dulu. Tapi sekarang kalau saya keluar, ada orang tegur saya, diorang akan faham. Diorang akan layan diri diorang.